Kita orang suka pergi bazar Ramadan. Kita orang suka pergi bazar Ramadan. Opa nak tahu, banyak betul bazar Ramadan kali ini. Opa nak tahu, banyak betul bazar Ramadan kali ini. Bulan puasa, kalau tak ada bazar Ramadan, tak ada maknanya. Kenitin? Bulan puasa, kalau tak ada bazar Ramadan, tak ada maknanya. Kenitin? Orang ramai. Meriah. RM2. Baguslah. Nanti boleh pergi lagi. Baguslah. Nanti boleh pergi lagi.